biasa. Bukan yang bawa cheeseburger. Betul, betul. Aku lagi kencing kan. Ren, kalau turun-turun pun bukan bukan dia bawa kau turun ke neraka sini ya. Tengok orang yang nak nak si menang-menang-menang. Menang-menang-menang maki-maki-maki pergi neraka ya. Oh my god, I never draw. Tengok, aku turun plat daripada plat tu turun goluan. No, tadi je tadi pipi. Abik bila orang tengah main. Hei, lain macam lu, tak leh tu. Tak leh pergi tu. Tapi kalau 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 perasan eh, villager semua lelaki tau. Tak, Abik ada perempuan. Ha? Ada ada ada. Ada. Ada dia pakai tudung. Rafi pakai tudung. Astagfirullah. Astagfirullahaladzim. Remember pantat kau. Kan? Pantat aku. Villa apa? Villa? Villa villa di dusta. Eh. Kenal? Fuck the mother cik bayang. Villa villa. Kenal? Kenal? Kenal dah cakap. Kan dah cakap, aku nak main Kenal dulu. Apa? You've been out of the game too long. Yeah. Relegation skill semua pun dah gone. Harap dimaklum. Nanti aku takut kita main ni. Asyik FIFA pula. Tak apa, harap kita dipak okay, habis. Okay, kita main R6 kan. Minimum 5 match je. 5 match tu kita main FIFA. Maksimum 5 match tu aku tidur lah. Maksimum eh. Maksimum 100 lah. Kasih lah 100. Okay. Okay eh. Settle lah. Settle. Settle lah. Ku dimiliki. Okay, syarat. The process proposed by Mino Raiola for the transfer of Erling Haaland during his meeting with Barcelona official last week. 20 million goes to his agent, 20 million goes to his father, and 30 million goes to his mom. 30 million per season to Erling Haaland plus the transfer fee. Puyo. Kaya. Overpriced ya. Barcelona belum bayar bank nak bayar tu Haaland. Tah. Kamu tak bodoh. Tak adalah so, orang profit naik ah. Eh apa ye ke? Apa ye ke? Lain macam jol. Aku ikutkan. 30 million. Aku picit lah. Haa, yeah, continue. Aku tak sadar nak promote Jack. Promote Division 6. Ya, aku boleh buat lagi tak? Apa benda? Alah, dia yang buat bunyi kentut pakai ketiak. Aku dah tak boleh buat lah siap. Oh, sakit siap. Bodoh tu. Tu bukan bunyi. Tu kau hentak bongok. Yang bawah lu lah. Okay, we need nigger. Oh, bawah. Main bawah, saya tak nak main. Saya main, saya tak nak main atas katil. Oh yeah, daddy. Oi, santai mai. You are hitting me on. Hitting me on. Yeah. Hitting me you on. Are, turning me on. Yes, daddy. Yes, dada. Dada. Yes, nephew aku sah. Dada. Yes, dada. You should have searched my dada. Good, good. And one! Alamak, ni match siya sui lah. Kau korang tengok ping dorang. Kenapa wak? Sudah kembali budak Arab. Timak budak Arab. Ya, mak bapak sendiri. Kasih dorang dari work, guys. Dorang dari work. Dah tak ada, dah tak ada window kat sini. Dah tak ada window. Ya, cepat. Aku jumpa budak-budak Arab kat pada masa. Kenapa sekarang? Well secured. Kebanyakan pun macam perangai macam kimak juga eh. Apa? Yang kat dalam game ni.
Kamu juga kamu budak Arab semua baik-baik kan. Babi. Tapi insyaallah, insyaallah. Insyaallah. So aku suspend dorang, dorang solat kan. Depan dorang sujud dekat PS4 asyik. Kenapa dorang asyik menang ni babi? Bodoh PR lah. Sejadah dorang kan. Kau tu Syiah kan, sejadah depan ada batu kan. Dorang ni depan PS4. Ah, sekarang betul. Ada masuk, dah masuk. Oh. No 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 no. Amaru weak. Astaghfirullah alazim. Siapa ini? Siapa ini? Siapa ini? Jaga sini. Checking cams. Oh, dia nampak dia. Ah, yellow stairs, yellow stairs, yellow stairs, Zofia. Satu tengok yellow. Ah, picking, picking. Locker hatch, locker hatch. Ah, go. Weh. Satu kat sini. Ah, kat trench. Babi ya, siap. Ah, dah, dah masuk, dah masuk. Oh my god. Diffuser on Haris. Alright. Haris jaga one side. Locker dah jatuh. Ah, satu orang jaga locker hallway ni. Ah, sini. Go. Oh fuck, my god, left side aku lah. Dia rotate lah tu, mate. Haris, lag, Haris, lag, lag, lag. Dia jatuh kau kat sini, eh. Why going to your below you? Get ready. Janganlah kebarai, janganlah kebarai, janganlah kebarai, janganlah kebarai. Oh. Pasal aku main kat PC, kalau 200 ping ni semua Mak Saleh. Tuh, Mak Saleh anak Masyar. Saleh anak Mak Saleh. Pasal aku pernah jump server. Jump? Aku punya ping 200. Hmm. Aku punya ping 200, darah punya ping semua 60+. Tapi semua Mak Saleh, jumpa Kimah. Anak Mak Saleh mah. Aku main literally lag gila. Aku tap. One tap kan? One second later baru bullet dia keluar. Ah, kau? Begitu laju. Ya, yeah, begitu laju. Laju gila dek. Begitu mami. Eh, salah tu. Sedih pula member. Itulah masalahan. I will stop bandit night here. Mudo Pedro tak nak meletup. Eh, biar betul ni. Camera activated. Please device. 5 seconds and counting. Siapa nak main bawah aku? Op 4 has located a bomb. Ya, alone lah. All alone. Welcome home. Jangan dorang rush lah. 90's window I think. Nope. Oh, kau tak letak camp kat luar? Tak. Please save lah. Aku rasa yang small room ni lah. Ya, door. Ya, yeah. I don't know what you're calling. Sini, sini, sini. Kat sini ada orang. Nice one, Naiman. Come on, slowly, slowly. Bang. Oh. Masih kat ada kali, masih ada, masih ada. Kalian cik. Kalian cik. Yellow stairs window lah. Alright. Ash dead. Slow slow. They got this. Open dari. Samaru bridge, Samaru bridge window. Eh, dia tak nak mati. Aku jaga bridge. What the fuck, ada one tap sia. Second, second, second. Kima. Eh, kali dekat omping omping. Dekat map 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 apa? Map pula. Apa tak? Dia tengah naik siapa ni?
Bottom rate, bottom rate, bottom rate. Kali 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 bottom rate. Dah naik bilang aku. Aku tak nampak, tak ada cam kat sana. Now picking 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 side picking side. Oh. Bottom rate. Where Danish? Bottom rate, bottom rate. Checking at this cam. Nish, go check at this cam. Check last operator standing. Green eh, green eh. Kedua. Green, green kali. Okay, both bottom rate. Bottom rate, both bottom rate. Dah kali top rate. Last one. Last stop standing. You enter. Si mak kau, makan apa sah kau? Baiklah Z. Holy shit. Dora macam macam Pokemon dia peping. Dia tiba tak mati-mati. That's why. Woo! Direct kau mati kau sia. Anak anjing. Macam aku mati ah. Oh, Amaru. Macam gitu ah, Amaru masuk. Siapa lah dengan aku? Dua orang tembak tembak dia tapi dia tak mati-mati. Hey, tak mati lah. Sialah. Tadi kita make up kan? Aku ah. Tak. Tak. Nak make up kan? Make up kan? Dan aku main Lizzie. Boleh efektif sikit. Ah, beli ah. Iya, Yeager, Yeager. Yeager species. Oh, shit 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 shit. Sorry, ah, sorry. Main phone, sorry. Main phone. Tak kan. Tak, tak, aku tengah anu setting. Oh. Tak, tak, tak. Sorry, mat. Ah, nabi cibong. Eh, cibong. Oh, cibong double. Secure the area. Telinga aku lah. Kongsi. Kongsi. Ni bong tak beli. Eh, aku okay, memang terbaik eh guys kalau ada shotgun. Lagu kuat eh. Lagu aku. Guys, yeah. Kalau ada shotgun kau bawa. Macam tu Aiman dia strike. Buck shotgun. Down to 10 seconds. Look, anjing dah uuf. 5 seconds. Anjing dah uuf. CP, CP. I heard drone. Where the fuck is that drone? Locus hatch, satu orang. Turun ambilkan locus hatch. Mat. Bisa nak ambil. Ya, aku ambil, aku ambil. I'm gonna die, I'm gonna die. Ada kat luar scuba. Alright. Ada orang kena? Hello? Sialah, busy tu kat sana. Watching yellow. Aku ada orang aje. Dekat trench ada orang eh. Ada crosshair. Mana dia? Eh, S, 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 S. Enter, enter. Zero, zero, ada zero. Eh, Arif, deception. Oh my god, Zofia. Mana? Zofia tu bah, yang kat dua kitchen. Rocky chain. Impact out. Reloading. Come on boys, keep it up. Go go Ash going yellow. If I'm not wrong. Yeah, luar kitchen. Eh, luar. Drop my vertical, drop my vertical. Entered yet somewhere. Vision mine. I think main. Oh, never mind, never. I watch main, I watch main. Eh, tolong ah, babi lah. IQ, IQ trench. Ash toilet, eh, Ash entered, sorry. Kat main. Wait, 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 wait. Main, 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 main. One ping, one ping, one ping. Hold chain, hold chain. Eh, dia rasa. Ya, ada. Oh, dua side by aku kena. C4 deployed.
Aswan lari. HT dia. Still way. Dua-dua dekat kami. Dua-dua dekat kami. Nomek, keluar trench. Ah, takut pula aku. Anyone know where H? Jaga H. Wuih, dah masuk lah. Wolf inside, I think. 5 seconds remaining. Planting lah. Mission critical, bomb and user activated. Baiklah Z. Kraken, kau tak bunuh diri. Shut the fuck up, fool. Tau. Kau mesti kalau kau tak bodoh macam aku kan. Bodoh macam aku, kesian apa. Bodoh macam aku. Sial lah tu nomad kan. Dia fikir main siap-siap apa sial. Cak-cak. Macam siap-siap, main siap-siap lah. Main siap-siap. Nak aku macam apa. Buka bridge lah. Dia nak ada spana. Nak buka bridge. Siapa nak clear rumah dengan aku? Ada aku try bridge lah. Okay, tak ada orang tak apa. Tak apa, Maverick ah. Kau tahu mana kau tak apa. Actually kau boleh pakai Flores tapi tak apa. Main PC. Aku nak kau daripada yang kau tahu. Aman pick of it aman. Nadi. Dia. Operator. Okay, well, glass OP sia. Ni map glass. Glass. Tu sengaja ke tak sengaja? Pilih. Tak sengaja. Aku tengah buat setting. Sekarang. Dah buat dah. Sial bodoh kau ni. Alah dia, kau sial. Kau patut buat sekarang kalau si tak Android. Hop. Susah-susah aku naik ke jatuh. Bongok. Dia dah pasukan UG. Allah. Abang Flo. Sayang. Dia ke main museum? Pada is ya. Slowly ya guys. Ada bandit tu. Let's get to the party. Jaga spawn pick. Yup. Jaga spawn pits. Spawn pits. Jika kau bridge, dead. Bodoh lah, aku baru nak tap lebih kepala, anak sundi ni. Sundi ni. Kita dah sama. Maverick, kau ada ni eh? Ada. Maverick Claymore. Dah, kau okay? Kau faham eh, kalau aku nak ni. Kalau aku nak bridge ni, barricade. Tolong aku pecahkan ni. Bro, 93 sya. Kita pun dah main dah bercara. Hei, aku baru je drone, ya Allah. Tu kau campak. Jangan cekak. Irish, kau. My grenade out. Jaga. Jaga ni. Ayah, bandit. Bridge open ni. Sorry, Irish. Pick up fire. Anjing. Satu kat belakang shield sini. Sorry, eh. Kat sini. Picking. Where? Pruning at the side. Mana? On my ping just now. Tu dia Haris. Haris kenapa Haris? Go. No. Aku tahu dekat situ kenapa aku gini. Bendy weak. Oh my god. One friendly. Dia dah. Ayolah. Breach ada dua orang. No camps. Aku ada camp kat big break pula. Kat breach eh. Woi, kipas. Aku sih bos. Kamu mana? Bagaimana macam mat?
Daripada main lah, daripada main, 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 main clear tu. Kita, kita ada camp. Haris, Eh, main, main, main. Nice lah. Mak dia. Kau boleh pergi main tu. Gentilism. Ada bandit ni lah, pergi mak ni. Eh, tak apa. Ah, going up! Wey! Kau tahu dah lagi! Bodoh! Boy, window wide open, mate. Lazi dah apa? Kau lagi main! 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 Kau lagi main!